Finance Blog. So hari ni bersama dengan aku ada Taco Bell Malaysia dekat Sabijaya. So actually aku dah beli lah benda ni, nak beratur banyak pun malas. So kita nak taste benda ni, rasa dia macam mana, rasa shawarma ke, rasanya macam aku boleh buat ke. Okay, alright. So sebelum aku bagi tahu, ini aku nak bagi tahu harga dia lah. Sekarang ni bersama dengan aku ada satu set combo, single combo Taco Bell. Apa benda tak, aku tak tahu nama dia, mana punya resit. Okay, takpe. So harga combo ni dengan taco ni, okay, alright, right over here, you guys can see. So dia ada daging, aku minta daging. Okay, alright. Aku beli RM9.99, korang akan dapat air, taco and chips. Tortilla chips, alright. So, jom kita rasa benda ni. Aku tak tahu lah, sedap ke tak kan. Selalu gembangnya diorang-diorang ni. Dekat tangan aku sekarang ni ada cheese sauce. Alright. And then next, aku ada ambil extra, which mean aku ambil avocado sauce. Time to eat this taco. So aku nak cecah dengan sauce ni. Kita try tengok rasa macam mana. Bismillah. Aku letak taco. Taco pula aku letak. Aku nak letak nachos. Okay, nachos lah. Suka hati lah. Alright. So, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Not bad. Okay, jom kita try letak benda ni. Whenever you buy taco guys, you can get this one also. Dia punya apa, sauce dia. Jom nak try lah letak. Katanya pedas. This one. Bismillahirrahmanirrahim. Is it worth it untuk rasa taco benda ni? Ataupun kau akan beli shawarma. Okay, aku akan bagi tahu the best and jujur lah, review paling jujur untuk Taco Bell. Alright, tortilla chip masuk dalam taco ni, korang kena kombokan dia. I know. Okay, alright, let's go. Rasa dia macam engkau pergi shawarma tapi kau minta daging cincang. And then you put some cheese sauce. And then you put some flavor. Tapi roti tortilla ni susah nak dapat lah. Worth it for money, tapi dia punya size kecil lah. Size is not worth it at all. Untuk kau nak kenyang memang tak worth it lah. Alright, dengan RM11.99 aku boleh pergi Baker Cottage beli ayam siku. Okay, tapi this is good experience for you guys to try this Taco Bell. And aku nak rasa last, this one, but not least, avocado sauce. Let's go. Cukup banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Something different. Avocado sauce kita cecah dengan taco. Bagi aku dia worth it tapi tak kenyang lah. Frankly speaking, kau tak akan kenyang makan benda ni dengan satu taco je. Kau kena beli tiga. Like tak ada rasa kenyang lah situ. Kau orang kena beli tiga ataupun kau orang kena order burrito yang besar tu. Tengok how it goes. Alright guys, aku rasa dah habis lah. Benda ni tinggal air je. And alright everybody, thanks for watching this taco series from Afif Vlogs. And see you next time for the next videos. Alright, assalamualaikum and see you next time. Bye bye.